Hello. Ah, kau di sini. Kira? Kau kau kira ni? Oh, dah masuk sana di sini. Bukan ni? Ah, mau lari kau? Oh, awalan ni ah, ekat setem. Oh, abe ekat kian ni kau hande, follow bay hande, dolahat ni me, dekat ni me hande. Hey guys, ikan buta ni ada kira ni. Anak buat sepi ini puni barat dah lah. Mungkin nama supir baru ni. Ikan buta lagi tu. Surprise! Pudah late pun abang in. Bagi velau, maru velau ni macam ni. Ikat ni ni apa kita? Apa dah ikat? Sunyi mac. Bagi velau rubber bang. Ada ni mana? Laura hak na. Velau ni berapa kali perlu dia? Eh, sama ni macam ni. Dah angin orang rumge no. Yes. Macam siapa? Tiada ruah tapi nama bang. Nama ni leh bang. Pergi apa pun sih, pergi apa pun muka kiri kiri lah. Beran ni. Ya, mana kau lelak kat tu ni? Ni malam ni malam ni. Alu sete lah ni. Kamu ni ni. Adio, adio. Ah. Kalau dah kat tu. आप ही दागा तभी दागा आप बोना है छोटा दागा ना नहीं छोटा कहता है Sprite macam. Apa benda? Sprite ni yang ini ni. Ni kan
Go make a bite. Well, yeah, Rajapaksha. Kala kala yano dalende. Bite ekka nawagen giyala. Hari buddha de buddha thibe. Bite ekka giri. Gire yaku. Nani?
ලංකාවේ පොඩි අරයක් ගහන. හම්සේ නේද? නෑ මගේ මගේ ආලෝ සෙට් එකක් ඉන්නේ. හරි. යාළුවෝ එනවානේ. යාළුවෝ සිරා කතාවගේ. හරි. अरे मैं हो रहा था कोई कर लू सीन के मजा